Salam sejahtera dan salam UiTM di hatiku. Nama saya ialah Natalia Tasha Jonas Julius. Saya dan rakan yang lain akan membentang tentang agama budaya. Pengenalan. Dari sudut istilah Kamus Dewan, agama ialah kepercayaan kepada Tuhan, kepercayaan manusia terhadap sesuatu kuasa yang gaib atau sakti. Contoh yang paling ketara ialah Allah yang dikatakan dan telah terbukti mewujudkan agama-agama langit. Agama juga dikaitkan dengan amalan dan institusi tertentu. Agama juga berkait rapat dengan kepercayaan. Walau bagaimanapun, agama mempunyai maksud yang lebih meluas. Kepercayaan hanya melibatkan seseorang individu. Secara lazim, ianya tidak dianggap sebagai sebuah agama dan hanya kepercayaan semata-mata oleh seseorang individu. Agama terjadi disebabkan oleh komuniti manusia yang besar. Dalam arti kata lain, agama adalah fenomena masyarakat yang dikesan melalui fenomena seperti perlakuan, sikap, pernyataan, dan kebendaan. Terdapat dua jenis agama yang terbesar di dunia, agama samawi dan agama budaya. Seperti yang telah diketahui umum, agama samawi merupakan agama langit yang telah diturunkan oleh Allah. Agama samawi juga disebut-sebutkan sebagai agama wahyu. Sebagai contoh, Islam, Kristen, dan Yahudi merupakan cabang-cabang penting dalam agama samawi. Berbalik kepada agama budaya adalah bertentangan dengan agama samawi. Agama budaya juga dikenali sebagai agama bumi yang pada asasnya diwujudkan oleh manusia. Budaya dan tradisi masyarakat tertentu yang telah turun-temurun diamalkan, yang kemudian berkembang menjadi sebuah agama. Antara contoh yang terkenal ialah Hindu, Buddha, Confucius, dan Shinto. Antara ciri-ciri agama budaya ialah tidak berteraskan konsep tauhid. Penganut agama budaya tidak mempercayai akan kewujudan satu Tuhan yang esa. Seterusnya, agama budaya tidak mempercayai alam akhirat. Penganut agama budaya tidak mempercayai wujudnya kehidupan selepas mati. Ciri-ciri seterusnya berkait rapat dengan alam akhirat. Penganut agama budaya juga tiada konsep dosa dan pahala. Semua umat dianggap sama taraf, dari yang tinggi maupun rendah. Bukan itu sahaja, penganut agama budaya mempercayai konsep karma atau kelahiran semula. Akhir sekali, konsep ketuhanannya ialah animisme, dinamisme, dan politisme. Animisme merujuk kepada penyembahan berhala. Dinamisme pula berkait rapat dengan kepercayaan terhadap kekuatan yang juga dikenali sebagai mana atau semangat. Akhir sekali, politisme adalah satu bentuk kepercayaan yang mengakui adanya lebih dari satu Tuhan atau pempunyaan banyak Tuhan seperti dewa dan dewi. Objektif kajian: mengenal pasti konsep kepercayaan agama-agama budaya dan membincangkan ajaran yang terkandung dalam agama budaya. Kewujudan agama Hindu adalah melalui kebudayaan antara suku Arya sebagai bangsa pendatang dari Iran dan Dravida sebagai penduduk asli India. Bangsa Arya masuk ke India kira-kira tahun 1500 sebelum Masehi. Dengan segala kepercayaan dan kebudayaan yang bersifat Bedawi telah menjadi tesa di satu pihak, dan kepercayaan Dravida yang animis telah menjadi antitesa di lain pihak. Dari sinkretisme antara keduanya, maka lahir agama Hindu sebagai sintesa. Seterusnya ialah 3 periode perkembangan agama Hindu. Yang pertama ialah zaman Weda kuno. Peradaban dan agama bangsa Arya dapat terlihat dari isi kitab Weda yang merupakan pujian-pujian yang masyhur dan terdiri daripada 4 yang termasyhur, yaitu Rigveda, Yajurveda, Samaveda, dan Atharva Veda. Yang kedua ialah zaman Brahmana. Selama periode ini berlangsung, pertempuran di dalam masyarakat Indo-Arya sendiri di antara para perwira, kesatria, dan ulama Brahmana. Pada awalnya,
para kesatria berada pada kasta teratas. Namun, pada masa ini, justru kaum Brahmana meningkat sebagai golongan paling tinggi dan paling berkuasa. Yang ketiga ialah zaman Upanishad. Zaman Upanishad adalah zaman di mana ajaran-ajaran Hindu telah berpengaruh pada ajaran filsafat. Karena itu, wajar jika pada zaman ini banyak kritikan-kritikan terhadap ajaran-ajaran yang lebih memprioritaskan tentang ajaran Brahma, apalagi tentang upacara pengorbanan. Yang seterusnya ialah kitab suci dalam agama Hindu. Yang pertama ialah kitab suci Weda. Weda secara etimologi berasal dari kata Ved, bahasa Sanskerta yang bermaksud mengetahui atau pengetahuan. Weda adalah ilmu pengetahuan suci yang mahal, sempurna, dan kekal abadi, serta berasal dari Hyang Widi Wasa. Kitab yang kedua ialah kitab Bhagavad Gita. Bhagavad Gita adalah sebuah bahagian dari Mahabharata yang termasyhur dalam bentuk syair. Dalam Bhagavad Gita berisi tentang dialog Krishna, yaitu kepribadian Tuhan Yang Maha Esa, adalah pembicaraan utama yang menguraikan ajaran-ajaran filsafat Vedanta. Yang ketiga ialah kitab Purana. Purana berasal dari bahasa Sanskerta. Purana bermaksud cerita zaman dulu. Maksudnya ialah Purana merupakan bahagian dari kesusastraan Hindu yang menjadi mitologi, legenda, dan kisah-kisah zaman dulu. Kitab yang keempat ialah kitab Itihasa. Itihasa adalah suatu bagian dari kesusastraan Hindu yang menceritakan kisah-kisah kepahlawanan para raja dan kesatria Hindu di masa lampau. Itihasa bermaksud kejadian yang nyata. Kisah Itihasa disusun oleh para arsi dan pujangga India masa lampau. Kitab yang kelima ialah kitab Tantra. Kitab Tantra memuat tentang cara pemujaan masing-masing dalam agama Hindu. Kitab Tantra juga mengatur tentang pembangunan tempat suci Hindu dan peletakan arka. Seterusnya ialah ajaran-ajaran dalam agama Hindu. Yang pertama ialah makna Om Swastiastu. Untuk membina hubungan yang harmoni dan mempererat persaudaraan dalam pergaulan di masyarakat, agama Hindu mengajarkan salam persaudaraan dengan ucapan Om Swastiastu. Salam ini dapat digunakan untuk memulai dan mengakhiri setiap kegiatan. Pada waktu mengucapkan salam, kedua tangan dicakupkan ke depan dada dengan ujung jari mengarah ke atas. Yang kedua ialah konsep ketuhanan Trimurti. Sistem ketuhanan Hindu mendekati materialisme yang bersifat natural karena disandarkan pada peristiwa kejadian alam, sehingga segala gejala dan gerak alamiah merupakan manifestasi dari lambang kekuatan. Di antara banyak dewa yang dipuja sebagai sumber kekuatan, hakikatnya terkoordinasi dalam ketuhanan Trimurti. Yang ketiga ialah penyembahan kepada Sang Hyang Widi. Banyak jalan yang ditempuhi oleh umat manusia untuk melakukan pendekatan kepada Tuhan Yang Maha Esa, agar umat Hindu memiliki kemantapan dan tetap ada jalan ketuhanan. Di dalam kitab suci Weda diajarkan 4 jalan yang disebut Catur Marga atau Catur Yoga, yang mana masing-masing dari jalan tersebut memberi jaminan untuk kesuksesan dalam menuju Tuhan berdasarkan hakikat kemampuan hidup. Selamat sejahtera, nama saya Adrian Hilary Ayub, student ID saya 20216246676, dan sekarang saya akan membentangkan agama-agama budaya yaitu agama Buddha. Pengenalan yaitu maksud Buddha. Kata Buddha berasal daripada Bodhi yang membawa maksud kebijaksanaan yang dalam kemerosotan tashrif dan menjadi Budi, nurani, dan juga Buddha yang beroleh terang. Pada masa seterusnya, Buddha membawa maksud yang sedar, awakened one, dan yang tercerah, enlightened one. Sebutan itu berasal daripada Siddhartha. Kepercayaan agama Buddha. Kepercayaan agama Buddha ini ditinggalkan oleh Siddhartha Gautama, dan ajaran tersebut mempengaruhi daripada beberapa aspek, yaitu dari segi psikologi, etika yang berkaitan dengan kehidupan yaitu Dhamma, pusingan kelahiran, tanasuk,
al-arwah, dan ajaran ahimsa, dan yang terakhir yaitu pokok ajaran Buddha. Ajaran agama Buddha yang pertama yaitu psikologi dan etika yang berkaitan dengan kehidupan ataupun dikenal sebagai Dhamma. Oke. Ajaran dari segi psikologi dan etika yang berkaitan dengan realiti kehidupan merangkumi dari segi seluruh aspek kehidupan manusia, seperti apa yang manusia lihat dan rasa, apa yang manusia buat dan patut buat, dan apa yang salah dan betul dalam hidup, dan yang terakhir cara-cara manusia harus mengawal diri supaya menjadi seorang yang baik. Oke. Melalui hal ini, ajaran agama Buddha menyeru kepada penganutnya untuk tahu untuk mengawal diri supaya menjadi seorang yang baik dan mempunyai sifat-sifat yang baik seperti tidak ego dan juga membuat orang lain atau orang sekeliling sentiasa gembira. Sekarang kita akan masuk kepada tahap pertama untuk membebaskan diri daripada pusingan kelahiran ataupun tanasuk al-arwah. Melalui ajaran Buddha, tahap pertama untuk membebaskan diri daripada pusingan kelahiran atau tanasuk al-arwah adalah dengan mengamalkan sila atau bermoral tinggi. Contoh-contoh amalan sila atau bermoral tinggi ialah mengelakkan daripada pembunuhan, tidak mencuri, tidak berdusta, mengawal perasaan diri, tidak mengumpat atau lebih ataupun tidak membuat perkara yang tidak baik dan ataupun jahat. Oke, seterusnya kita akan masuk kepada ajaran ahimsa. Seterusnya ialah ajaran ahimsa. Dalam ajaran agama Buddha, ajaran ahimsa merupakan salah satu aspek yang sangat penting. Tetapi terlebih dahulu saya akan menerangkan maksud ahimsa. Ahimsa membawa maksud menolak penyiksaan, himsa serta pembunuhan. Apa sahaja makhluk yang terdapat di atas muka bumi ini tidak boleh dibunuh, walaupun untuk dimakan, karena ahimsa merupakan salah satu aspek yang sangat penting dalam ajaran agama Buddha. Seterusnya ialah pokok ajaran Buddha. Dalam pokok ajaran Buddha mempunyai 3 aspek, yaitu tidak melakukan kejahatan, membuat kebaikan, dan juga menjernihkan pemikiran. Yang pertama, tidak melakukan kejahatan. Ajaran agama Buddha memberikan penekanan kepada penganutnya untuk tidak melakukan kejahatan. Hal ini karena untuk membentuk penganutnya menjadi orang yang berdisiplin dan berpribadi mulia. Setiap penganut agama ini sangat ditegahkan dari melakukan beberapa perbuatan yang dianggap boleh memudaratkan dirinya dan mengganggu ketenteraman masyarakat sekitarnya. Contoh-contoh yang boleh memudaratkan dirinya ialah mengambil dada. Selain daripada memudaratkan diri kepada orang yang mengambil dada ini, ia juga mengganggu ketenteraman masyarakat sekitarnya karena kebanyakan orang yang menagih dada ini meminta-minta duit kepada orang yang tidak dikenali ataupun orang sekitarnya. Oleh itu, hal ini membuatkan orang sekitar tidak selesa. Oke, seterusnya kita akan membincangkan pasal membuat kebaikan. Seterusnya, membuat kebaikan. Ajaran agama Buddha amatlah menitik beratkan agar tidak melakukan kejahatan ataupun memudaratkan diri dan juga mengganggu ketenteraman orang lain. Mereka amatlah diseru untuk membuat kebaikan. Hal ini karena melalui perbuatan yang baik itu mereka boleh mendatangkan natijah ataupun kebaikan kepada diri sendiri, sama ada dalam kehidupan sekarang ataupun pada kelahiran-kelahiran yang akan datang untuk mereka. Melalui ajaran agama Buddha, amalan utama yang dijalankan oleh setiap penganutnya ialah meditasi. Meditasi ini dijalankan untuk menjernihkan pemikiran dari sebarang gangguan yang bersifat duniawi. Pemikiran merupakan objek yang amat penting karena mengikut ajaran agama Buddha, segala perbuatan dari seseorang berpunca daripada pemikiran mereka sendiri. Sekiranya pemikiran mereka jernih ataupun berpikir secara baik serta memahami realiti kewujudan dan segala
perkara yang ada di alam ini, mereka akan berjaya dalam kehidupan. Dan sekiranya mereka gagal untuk memahami hakikat tersebut, mereka akan sengsara dalam kehidupan ini, ataupun mereka terus mengalami proses tanasuk al-arwah. Itu saja daripada saya. Sekian dan terima kasih. Agama Konfusius. Apa itu agama Konfusius? Yang pertama, agama Konfusius bukanlah satu agama tetapi lebih kepada pengajaran falsafah untuk mempertingkatkan moral dan menjaga etika manusia. Yang kedua, Konfusius ataupun Kongfuzi atau Kongfuzi merupakan seorang guru agung yang berasal dari dataran Tiongkok. Beliau lahir pada masa 551 sebelum Masehi pada masa pemerintahan Raja Ling dari dinasti Zhou. Yang ketiga, Konfusius dikenal dengan ajarannya yang syarat akan moralitas atau kebajikan sebagai landasan utama untuk menjalani kehidupan yang harmonis. Beliau diberi banyak gelaran karena pada masa zaman negara-negara berperang, beliau merupakan seorang yang bijak sejak kecil lagi dan terkenal dengan penyebaran ilmu-ilmu baru ketika berumur 32 tahun. Hal ini karena beliau banyak menulis buku-buku moral, sejarah, kesusastraan, dan falsafah. Antara ajaran-ajaran yang terdapat dalam agama Konfusius ini ialah kebenaran, yaitu Yi. Yi umumnya diartikan sebagai menjunjung tinggi kebenaran, keadilan, kewajiban, dan kepantasan. Yang kedua, cinta kasih, yaitu Ren. Menurut Konfusius, manusia yang bermartabat adalah manusia yang memiliki Ren ataupun cinta kasih. Yang ketiga, yaitu kesusilaan, yaitu Li. Artinya keserangkaian antara perilaku, ibadah, adat istiadat, tata krama, dan sopan santun. Yang keempat, yaitu bijaksana, Zi. Zi secara harafiah artinya kearifan atau kebijaksanaan, juga berarti kecerdasan atau kepandaian. Selain daripada itu juga terdapat ajaran-ajaran yang ditekankan dalam agama Konfusius ini, yaitu pementingan akhlak yang mulia dengan menjaga hubungan antara manusia di langit dengan manusia di bumi dengan baik. Selain daripada itu, Kongzi tidak menghalang orang Cina menyembah keramat dan penunggu, tetapi yang dipentingkan ialah setiap manusia perlu berusaha menjadi baik. Berikut merupakan tokoh-tokoh agama Konfusius. Seperti yang Anda tahu, Kongfuzi ataupun Konghucu ataupun Konfusius merupakan seorang guru agung yang berasal dari dataran Tiongkok dan merupakan juga pengasas bagi agama Konfusius ini. Selain daripada itu, Mengzi dan Sunzi merupakan pengikut-pengikut Konfusius. Bagaimana agama tersebut itu wujud? Satu, Konfusius dilahirkan pada tahun 551 ini, pada masa ketika Cina berada dalam keadaan perang saudara. Yang kedua, negara Asia dibahagikan kepada kerajaan-kerajaan yang berbeza yang menghadapi satu sama lain untuk penguasaan negara. Yang ketiga, banyak orang mati akibat kelaparan dan beribu-ribu orang mati akibat perjuangan. Dalam kata lain, ini juga merupakan punca-punca agama tersebut wujud karena perkara tersebut tidak senang dilihat oleh Konfusius. Oleh itu, boleh menggunakan kebijaksanaannya dengan menyebarkan ilmu-ilmunya yang berunsurkan nilai berbuat baik, dibalas baik, nilai berpikiran secara rasional, dan juga lain-lain. Cara penyebaran agama Konfusius. Yang pertama, Konfusius mengabdikan diri pada kegiatan belajar mengajar. Yang kedua, agama Konfusius lagi dikembangkan oleh Mengzi ke seluruh tanah Cina dengan beberapa perubahan ketara. Yang ketiga, Konfusius dikenal ajarannya yang syarat akan moralitas atau kebajikan sebagai landasan utama untuk menjalani kehidupan yang harmonis. Yang keempat, pengagungan yang luar biasa kepada Kongzi telah menukar falsafahnya menjadi sebuah agama dengan mengadakan perayaan-perayaan tertentu bagi mengenangkannya. Hal ini karena Kongzi banyak menulis buku-buku moral, sejarah, kesusastraan, dan falsafah bagi menyebarkan ajaran ataupun agama Konfusius ini di seluruh tanah Cina. Pada akhirnya, beliau meninggal dunia pada tahun 479 sebelum Masehi. Walau bagaimanapun, usaha beliau dalam menyebarkan ajarannya terus berkembang sehingga masa kini. Sekian dan terima kasih. Selamat sejahtera, nama saya ialah Elvera Elidomin dan nomor kad metrik saya ialah 2021 6063 dan 76. Hari ini saya akan membentangkan tentang agama Shinto.
Apakah yang dimaksudkan tentang agama Shinto? Shinto yang bermaksud syara para dewa. Ia merupakan agama tertua di Jepun. Dalam iman, tidak mempunyai pengasas maupun nabi dan tidak ada teks utama yang menggariskan kepercayaan utamanya. Salah satu definisinya ialah adalah mungkin menjadi salah satu sebab untuk mengenal pasti panjang umur Shinto. Dan ia juga mengakibatkan ia menjadi sangat terjalin dengan budaya Jepun secara umum sehingga ia hampir tidak dapat dipisahkannya. Oleh itu, konsep utama Shinto tentang kesucian, keharmonian, penghormatan keluarga sebelum kumpulan telah menjadi sebahagian daripada watak Jepun sama ada individu itu mengingat pegangan agama atau tidak. Kepercayaan agama Shinto. Dalam kepercayaan agama Shinto, jumlah dewa yang dipuja tidak terbatas, malah bertambah seperti dijelaskan dalam istilah Yao Varazu no Kami, yang berarti 8 miliun dewa. Menurut agama ini, kepercayaan terhadap banyak jumlah tersebut dapat dianggap mempunyai pengertian yang positif. Sebuah nombor yang besar bermaksud menunjukkan para dewa itu memiliki sifat yang agung, maha sempurna, maha suci, atau maha murah. Oleh yang demikian, nomor-nomor seperti 8, 80, 180, 5, dan sebagainya dan akan dianggap sebagai nomor yang suci karena menunjukkan jumlah para dewa itu tidak terbatas. Dan seperti demikian jumlah nomor dengan bilangannya yang besar, maka bilangan itu menunjukkan sifat. Apakah pokok ajaran Shinto? Ajaran yang terkandung dalam agama Shinto antaranya ialah ajaran tentang kami. Menurut agama Shinto, kami dapat definisikan sebagai di atas atau unggul untuk menunjukkan suatu kekuatan spiritual. Selain itu, ajaran tentang manusia ianya adalah dari kepercayaan dan adanya garis kesinambungan antara kami dan manusia. Ajaran tentang dunia yang terakhir ialah ajaran tentang etika. Ajaran tentang etika dapat didefinisikan sebagai kesetiaannya terhadap kepercayaan dan pengalaman pelajarannya menjadi ajaran yang pertama sebagai orang Jepang yang terbaik. Agama Shinto menyembah apa? Seperti yang sudah diterangkan sebelum ini, ajaran Shinto memeluk ajaran di mana menjadikan matahari, gunung, dan alam lainnya sebagai dewa. Oleh itu, tidak hanya alam yang menjadi dewa bagi mereka, tetapi dewa dapur dan sebagainya aspek dalam hidup manusia juga boleh dijadikan dewa pada ajaran agama Shinto. Itu sahaja daripada saya, sekian dan terima kasih. Metodologi kajian. Metodologi kajian didefinisikan sebagai analisa teori tentang langkah dan kaedah yang sesuai untuk bidang pengajian atau kandungan kaedah dan prinsip yang tertentu kepada cabang pengetahuan. Dari sudut pandang Hornby 1985, metodologi ialah satu set kaedah yang digunakan untuk penyelidikan mengenai topik penyelidikan tertentu. Menurut metodologi Kamus Dewan edisi keempat pula, ia mempunyai makna yang sistematik dan sistem tersebut merangkumi kaedah dan prinsip yang digunakan dalam aktiviti atau disiplin. Seterusnya ialah reka bentuk kajian. Bagi pengenalan pula ialah reka bentuk kajian dapat memberi gambaran dalam kerangka, strategi, atau perancangan yang dapat menentukan prosedur kajian. Selain itu ialah kaedah kajian. Bahagian ini membincangkan bagaimana kajian ini dilakukan bersama. Kami menggunakan platform internet untuk mencari segala maklumat. Di samping itu, platform internet juga menjadi instrumen utama dalam melakukan kajian ini. Kaedah pengumpulan data yang kami gunakan ialah kaedah menganalisis dokumen. Antara fungsinya ialah
dapat mengetahui maklumat tentang subjek yang ingin dikaji. Selain itu, dapat mengetahui maklumat tambahan. Seterusnya, dapat mengenal pasti perkembangan dan perubahan yang berlaku terhadap maklumat di dalam dokumen. Akhir sekali, sebagai satu bukti terhadap kajian. Kaedah analisis data. Kaedah analisis data merupakan hasil daripada kajian yang didapati oleh pengkaji mengenai sesuatu kajian. Dalam kajian ini, pengkaji telah mendapatkan dapatan mengenai agama budaya, jenis-jenis agama budaya, dan perbezaan agama budaya dengan agama lain. Hai, saya Sherlinda Jackson, nomor pelajar 20218335586, kos pengajian perbankan BA119 di kampus Kota Kinabalu, Sabah. Saya akan membentangkan perbezaan antara agama budaya dan agama yang lain. Marilah beralih kepada perbezaan agama budaya dan agama-agama yang lain. Merujuk kepada slide, perbezaan yang pertama ialah agama budaya adalah tidak berteraskan konsep tauhid, manakala agama samawi pula diturunkan oleh Tuhan dari langit. Konsep tauhid menurut Wikipedia ialah konsep monoteisme Islam yang mempercayai bahwa Tuhan itu hanya satu. Tauhid ialah asas akidah. Agama budaya tidak mempercayai bahwa wujudnya hanya satu Tuhan di dunia ini. Mereka mengamalkan pelbagai kepercayaan, contohnya politisme, animisme, dan dinimisme. Beralih kepada agama samawi pula, agama samawi hanya mempercayai bahwa wujudnya hanya satu Tuhan di dunia ini. Politisme, di mana kepercayaan ini diamalkan oleh majoriti penganut agama budaya, yaitu politisme adalah satu bentuk kepercayaan yang mengakui adanya lebih dari satu Tuhan atau pemujaan yang banyak Tuhan seperti dewa dan dewi yang dipuja di kuil bersama dengan upacara dan mitologi tertentu. Kepercayaan animisme mempercayai bahwa setiap benda di bumi ini seperti kawasan tertentu, gua, pokok atau batu besar mempunyai semangat yang mesti dihormati agar semangat tersebut tidak mengganggu manusia. Kepercayaan seterusnya ialah dinamisme. Dinamisme berkait rapat dengan kepercayaan terhadap kekuatan yang juga dikenali sebagai mana atau semangat. Setiap benda dan makhluk dianggap mempunyai mana yang boleh mempengaruhi kehidupan seseorang. Contohnya, upacara pemujaan semangat tanaman dilakukan agar mendapat hasil tanaman yang subur dan banyak. Seterusnya, agama budaya tidak mempercayai alam akhirat. Sebaliknya, agama samawi mempercayai bahwa alam akhirat itu wujud. Hari akhirat merupakan hari manusia akan diadili dan diberikan pembalasan yang sewajarnya dengan perbuatan mereka semasa mereka hidup. Hari akhirat merupakan waktu yang berlaku selepas berlakunya hari kiamat. Perbezaan yang ketiga, agama budaya tidak mempunyai konsep dosa dan pahala. Manakala agama samawi pula mempercayai bahwa wujudnya konsep dosa dan pahala. Penganut agama budaya tidak mempercayai bahwa seseorang yang mengerjakan kejahatan dan berbuat jahat akan menerima dosa ataupun dilabelkan sebagai berdosa. Begitu juga dengan konsep pahala, seseorang yang berbuat baik ataupun mengerjakan banyak kebaikan tidak akan menerima pahala. Manakala agama samawi mendorong umat mereka untuk berbuat baik demi mendapatkan ganjaran pahala dan melarang umat mereka untuk berbuat jahat kerana perbuatan jahat akan disusuli oleh dosa. Perbezaan agama budaya yang keempat ialah agama budaya percaya kepada konsep karma atau kelahiran semula. Manakala agama samawi tidak mempercayai bahwa konsep kelahiran semula dan karma adalah wujud. Karma menurut ajaran Buddha, undang-undang karma menyatakan bagi setiap peristiwa yang berlaku akan disusuli oleh peristiwa yang lain yang berlaku akibat peristiwa pertama dan peristiwa kedua ini akan membawa nikmat atau sebaliknya bergantung kepada sebab munasabah peristiwa pertama. Sekiranya peristiwa pertama berlaku bukan disebabkan nafsu, kerakusan, dan sifat-sifat yang buruk, maka pembuatnya akan mendapat kenikmatan
dan kebahagiaan. Manakala jika peristiwa pertama adalah disebabkan nafsu dan segala sifat yang buruk, maka pembuatnya akan menerima pada. Menurut Chandogya Upanishad, salah satu kitab dalam agama Hindu, doktrin karma menyebut bahwa mereka yang bersifat terpuji akan dimasukkan ke dalam rahim baik kaum Brahmin, Kshatriya atau Vaishya. Tetapi mereka yang bersifat tercela akan masuk ke dalam rahim busuk seekor anjing ataupun khinzir. Dengan kata lain, setiap manusia harus bertanggung jawab atas segala yang dilakukan dan akan menerima balasan yang setimpal. Itu adalah karma. Kelahiran semula pula merujuk kepada kepercayaan bahwa seseorang akan dilahirkan kembali ke dunia ini selepas badan yang dihuninya mati meninggal dunia. Terdapat dua fikiran utama, yaitu mereka yang mempercayai bahwa kesemua manusia akan lahir kembali dan mereka yang mempercayai bahwa siapa yang melakukan banyak perbuatan yang baik akan mencapai kesedaran agung, nirvana. Walau bagaimanapun, di alam-alam kehidupan yang lain, kelahiran semula, rebirth, adalah satu proses yang berterusan. Ajaran Buddha merupakan aliran fikiran yang kedua. Seterusnya, daripada perspektif Islam, tiada hukum karma yang dinyatakan dalam Islam. Karma adalah kefahaman dan kepercayaan dalam agama Hindu, Buddha, dan Sikh. Ketiga-tiga agama ini merupakan cabang dalam agama budaya. Dalam Islam, sesuatu musibah menimpa seseorang dianggap sebagai kifara terhadap suatu dosa yang telah dilakukan di dunia, bukannya karma. Kifara ialah denda atau tebusan untuk menghapuskan kesalahan kerana melakukan dosa. Sama ada ia berbentuk denda seperti membebaskan hamba, memberi makan kepada fakir miskin, atau berpuasa untuk menebus kesalahannya. Perbezaan agama budaya yang terakhir ialah tumpuan kepada aspek falsafah dan etika. Etika merupakan salah satu cabang utama falsafah yang merangkumi kelakuan betul dan kehidupan baik. Liputan etika adalah lebih luas daripada menganalisis apa yang betul dan salah seperti yang sering dianggap. Antara aspek utama etika ialah kehidupan baik, yaitu kehidupan yang bernilai atau memuaskan yang dianggap lebih penting daripada tingkah laku moral oleh banyak ahli falsafah. Tindakan yang betul dikatakan mengakibatkan kebaikan terbaik, manakala tindakan tak bermoral dikatakan menghalangnya. Etika berkaitan dengan konsep-konsep moral seperti kebaikan, kejahatan, benar, salah, kewajipan, tanggungjawab, keadilan, iaitu analisis konsep-konsep seperti ini dan justifikasi pertimbangan, penyataan, dakwaan yang melibatkan konsep-konsep tersebut. Etika adalah teori tentang tingkah laku yang betul dalam kehidupan yang baik, bukannya amalan. Etika mengkaji fakta, menganalisisnya, dan merumuskan kaedah apakah tingkah laku yang sebetulnya. Etika tidak berpegang pada apa yang dinamakan tanzil Tuhan atau wahyu Tuhan terhadap jawapan akhir atau menyelesaikan isu-isu moral tertentu. Etika berbeza dengan agama. Walaupun agama budaya adalah bukan agama yang diturunkan oleh Allah, walau bagaimanapun, agama ini tetap mengajarkan moral-moral dan etika-etika yang baik terhadap penganutnya. Saya percaya bahwa semua agama mengajarkan perkara-perkara yang baik terhadap umatnya dan menghindari perkara-perkara yang boleh mendatangkan musibah. Dalam agama Samawi pula, kitab suci mencari rujukan sehari-harian mereka. Kebanyakan agama dan kepercayaan percaya bahawa teks keagamaan mereka diturunkan dari Tuhan sama ada melalui perantaraan malaikat dan sebagainya, atau terus kepada ilham rasul atau pendeta mereka. Bagi mengakhiri video kami, ingin saya simpulkan di sini bahawa agama merupakan fitrah asasi manusia. Bukan itu sahaja, agama juga memenuhi kehendak jasad dan rohani manusia. Tanpa ada agama, manusia hidup dalam keadaan yang tidak sempurna, porak-poranda dan huru-hara. Agama merupakan tanggungjawab utama manusia dalam menjalankan kehidupan seharian mereka. Setelah dibentangkan oleh rakan seperjuangan saya, ingin saya menyimpulkan bahawa terdapat dua agama yang terbesar di dunia, iaitu agama budaya dan agama Samawi. Kedua-dua agama ini mempunyai ciri-ciri yang tersendiri.
Walau bagaimanapun, terdapat pelbagai cabaran dalam mengamalkan hidup beragama dan cabaran ini perlulah ditanggani. Sekian daripada kami, terima kasih kerana menonton.